22 Mei 2019. Jam 6 petang, Pangkalan Udara TDM Subang menjadi tempuan media bagi merakamkan ketibaan jenazah almarhum Sultan Ahmad Shah Al-Musta'in Billah, Sultan Pahang Kelima dari Istana Negara, Kuala Lumpur. Lebih 200 hadirin yang terdiri daripada kaum kerabat, orang kenamaan dan pembesar negeri Pahang hadir. Perarakan jenazah dilakukan dengan penuh adat istiadat, diusung oleh 9 pegawai Tentera Udara Diraja Malaysia bagi penghormatan terakhir yang pastinya mencoretkan momen diingati buat kerabat dan seluruh rakyat Malaysia. Jenazah almarhum diterbangkan ke Pangkalan Udara TUDM Kuantan menaiki pesawat TUDM A400M yang turut membawa Panglima Tentera Udara, Permaisuri, Jejawat dan pegawai pengusung jenazah. Turut membabitkan dua buah pesawat lain, BD-700 dan C-130H, membawa kaum kerabat diraja mengiringi penerbangan jenazah ke Pahang. Jam 6.45 petang, suasana hiba menyaksikan pesawat angkut TUDM tercanggih Airbus A400M yang dimiliki sejak 2015 ini berlepas dari Pangkalan Udara Subang, membawa pulang Sultan yang dicintai rakyat jelata, negeri Pahang. Selepas 40 minit penerbangan, jenazah selamat tiba di Pangkalan Udara Kuantan pada jam 7.25 minit malam dan disambut oleh Menteri Besar Pahang dan orang kenamaan. Jenazah seterusnya dibawa ke Istana Abu Bakar di Pekan dengan van jenazah diiringi oleh 7 motosikal polis Diraja Malaysia, PDRM. Almarhum Sultan Ahmad Shah Al-Musta'in Billah mangkat pada usia 88 tahun di Institut Jantung Negara IJN Kuala Lumpur pada 8.50 pagi dan akan dimakam di Makam Diraja Pekan selepas zuhur hari ini. Baginda adalah Sultan Pahang Kelima dan merupakan ayahanda kepada Yang di-Pertuan Agong, Al-Sultan Abdullah Riyatuddin Al-Mustafa Billah Shah.